Midi punya depan. Atas jalan raya semua dia orang boleh taruh meja, kerusi, boleh menaga, tapi dia orang buat tata pasal dia orang dapat duit kat sana. Seorang peniaga tempatan yang menaiki motosikal dengan menjual aiskrim tepi jalan meluahkan rasa tidak puas hati apabila dia tidak dibenarkan berniaga di tepi jalan sekitar Padang Kota, Pulau Pinang. Difahamkan dia telah disuruh beredar daripada berniaga di kawasan tersebut. Bagaimanapun, dia merasa hairan kerana pihak berwajib tidak mengambil tindakan kepada peniaga restoran yang meletakkan kerusi dan meja di kaki lima, sedangkan dia hanya berniaga di atas motosikal ketika ditegur oleh pihak majlis. Perkongsian tersebut telah mengundang pelbagai reaksi daripada warga Mayam. Halo, Majlis Perbandaran Pulau Penang MBPP. Saya jual ekstrim. Okey, naik motor jual ekstrim. Okey. Saya pergi Padang Kota. Diorangnya Majlis Perbandaran Perlesenan. Mari kacau saya. Diorang halau saya tak boleh menaga-menaga. Saya naik motor bukan parking. Saya bukan gerai. Kalau you tengok sini, Amidi punya depan. Atas jalan raya semua dia orang boleh taruh meja, kerusi, boleh menaga, tapi dia orang buat tata pasal dia orang dapat duit kat sana. Ha? Kalau kita naik motor, dia orang halau saya orang. Mana boleh ni macam? Ha? Tapi jalan kereta tak ramai langgar kat dia orang. Lepas tu, apa cerita tu?